bertemu kembali surat yang ketiga ini. Jadi saya akan sambung tentang adab-adab di Tanah Suci Mekah. Saya dah sebut tadi bahawa sungguhnya kita kena sedar dan insaf bahawa perjalanan ini bukanlah suatu perjalanan biasa. Perjalanan menuju Allah Perjalanan menyaut seruan Allah Subhanahu Wa Taala. Perjalanan yang kita iringi dengan talbiyah. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharikalak labbaik. Inna hamda wan'amata lak wal mulk la syarika lak ya saya datang ya Allah saya datang saya datang dari tempat yang jauh ya Allah saya datang membawa dosa saya ya Allah saya datang membawa kesilapan saya ya Allah saya datang membawa ketelanjuran saya ya Allah saya datang ya Allah segala puji-pujian adalah untukmu ya Allah segala Kerajaan adalah milikmu, Ya Allah. Tidak ada sekutu bagimu, Ya Allah. Labaik Allahumma labaik. Itulah yang kita ulang-ulang berkali-kali. Sidang penonton yang dirahmati oleh ya Allah. Yang kelima, kita hendaklah berusaha untuk menjauhi percakapan yang sia-sia, percakapan yang tidak berfaedah, Mem, menjauhi perkara-perkara jidar, jidar ni ialah berbantah-bantah, berbalah-balah, bertengkar-tengkar. Ini kita kena jauhi, ini akhlak kita, supaya bila kita berada di kota Mekah, berada di kota Madinah, kita tidak terlibat dengan perkara yang sia-sia. Sebab dalam satu riwayat disebutkan oh sungguhnya bala yang menimpa seorang anak Adam itu adalah kerana mulut dia. Jadi sekiranya kita tak jaga mulut, kita tak kawal pertuturan kita sehingga timbul pergaduhan, perbalahan, sehingga timbul sakit hati dan sebagainya, mudah berlaku perbalahan. Sehingga perbalahan ini mencetus mencetuskan berbagai-bagai perkara yang buruk. Sebab itu kita kena jauhi per percakapan dan juga perbuatan yang Lagha yang sia-sia kita kena tinggalkan. Baik yang keenam, elakkan daripada kita bersikap sombong dan takabur. Jangan sekali-kali puan-puan, tuan-tuan, sidang penonton yang dirahmati oleh Allah. Sombong ni ialah sifat syaitan. Syaitan ini menjadi makhluk yang terkutuk sehinggalah hari kiamat. Allah laknat dia dunia dan akhirat kerana sifatnya ialah sombong. Bila dia merasa dirinya diciptakan Allah daripada daripada mulia lebih daripada uh, Adam alaihissalam. Eh? jadi oleh kerana itu Allah laknat dia. Jadi tinggalkan sifat sombong ni. Baik perbuatan, baik percakapan kita dan apa saja yang berkait dengan sombong, bongkak, angkuh, sombong ni kita jangan lakukan, kita tinggal. Baik kita ada panggilan lagi tuan-tuan. Silakan. Assalamualaikum. Assalam. <coughs> ya, assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya, wa waalaikumsalam Ya, saya Haji Tamsiyah dari Bidoh. Ya, puan. Uh, saya Daripada mana Puan? Dari Pinjol, Perak. Baik. Uh, saya nak tanya ni. Assalamualaikum kan? Ya, waalaikumsalam warahmatullahi uh, Saya nak tanya pasal orang wanita kalau pergi haji umrah. Saya. Uh, kalau dah mengamal-mengamal wajib boleh ni kan? Ya. Yeah. Kalau dah pergi dua tiga kali tu boleh ke tak ada tanpa... Ini yang orang yang kita bertian mula adik-adik ke mo'at suami ke apa ke. Ya. Yeah. Uh, boleh ke pergi seorang ikut kawan-kawan? Ya. -kawan, yeah. Ha, baik. itu saja ha, puan. Ya. Terima kasih. Haji, haji. Ha, ya, ya, baik. Selalu... Pertanyaan ialah pergi haji kedua, pergi haji ketiga tidak ditemani oleh mahram. Ha? Uh, uh, boleh pergi, boleh berangkat tetapi mestilah ditemani oleh wanita-wanita yang uh, terhormat, wanita-wanita yang menjaga akhlaknya, wanita, wanita yang menjaga maruah dia itu boleh ditemani oleh mereka ya wallahualam baik saya akan sambung lagi iaitu sikap sombong tadi baik perbuatan baik cakap baik apa sebab syaitan ini tuan-tuan dia akan mendorong kita dia akan mengganggu kita dan mereka mengganggu dan mendorong kita ini tidak ada batasannya walaupun sampai dia tak nak harap walaupun sampai di Mekah, walaupun sampai di Madinah. Sebab tu nanti tuan-tuan akan menyaksikan sampai di sana, ada orang bertengkar-tengkar, ada orang bergaduh-gaduh, ada orang berbalak-balak, ada orang tak boleh berlebih kurang. Jadi itulah peranan yang dimainkan oleh syaitan. Jadi kita jangan bersikap sombong, angkuh dan apa saja yang dilarang oleh Allah. Baik, yang ketujuh, sentiasa banyak bersyukur kepada Allah. Ini penting. Syukur saya menjadi tetamunya tahun ini. Syukur saya dapat menjejakkan kaki ke bumi Mekah ini. Syukur saya dapat menyempurnakan rukun Islam yang kelima ini. Syukur rupanya Allah pilih saya pada tahun ini. Ya, kita ada panggilan. Silakan panggilan berikutnya. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam Ustaz. ya Puan. Saya Puan Siti daripada Banting. Ya Puan. Ha, saya nak tanya, bagaimana bakal haji ni orang tua yang Uh, baca fatihah pun tak betul, kerana dia butuh huruf. Yeah. Uh, jadi macam mana Mabrukah hati dia nanti? Yeah, yeah. Itu aja soalan saya. Terima kasih. Waalaikumsalam. warahmatullahi Baik. Macam mana orang baca Al-Fatihah tak betul? Dia tak belajar, dia tak mengaji, dia berangkat pergi ke Mekah. Macam mana? Maha Suci Allah, luasnya rahmat Allah ini tidak bertepi sebenarnya. Orang yang buta huruf, orang yang umi tak boleh membaca. Tetapi kalau niatnya ikhlas mata-mata kerana Allah untuk menyempurnakan ibadat ini sampai di sana, dia ada bimbingan, dia akan dibimbing untuk melakukan rukun, untuk melakukan wajib haji dia, insyaAllah hajinya diterima oleh Allah SWT. Kita berbaik sangka kepada Allah SWT. Baik, saya akan sambung lagi. Kita kena banyak bersyukur. Hidup ini kena banyak bersyukur. Syukur ni nak wujud dalam diri kita tuan-tuan dan puan-puan kita kena beza dengan orang yang lebih bawah daripada kita sekarang ni kita boleh berjalan kita bersyukur kepada Allah boleh berjalan rupanya aku ni kalau nak banding dengan orang lain ada yang dah tak boleh berjalan tuan-tuan dah kena tolak dengan wheelchair syukur aku boleh berjalan orang yang dah kena tolak dengan wheelchair kena bersyukur lagi bila dia tengok orang dah tak boleh kena tolak dengan wheelchair tolak dengan stretcher dah pula Orang yang dah ber, kena tolak dengan strategi akan rasa bersyukur. Kerana apa? Kerana ada orang, ada orang dah kena usung dah atas bahu orang lain. Syukur lagi. Walaupun aku tak boleh bangun, belum kena lagi angkat macam orang lain. Jadi itulah syukur. Syukur akan wujud dalam diri kita apabila kita bandingkan dengan orang bawah kita. Ya, kita ada panggilan seterusnya. Silakan. Assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam, Merahutullah. Saya nak tanya begini. Saya Siapa Ali, Ali Ahmad ini, daripada 54 Perlis. Ya. Saya nak tanya begini. Baik. Apabila kita melontar haji 11, 12, 13 biasanya. Saya. Tapi kata orang uh, 12 tak boleh buat, yeah. buat 13 Dua kali, 2 hari sekali maksudnya. Oh. Jadi kalau boleh apa syarat-syarat dia? Oh ah, ya, yeah, baik. Baik, Terima kasih, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini tentang lontaran. Lontaran ini uh, pada hari yang ke-11, 12 dan 13, iaitu hari Tashrik. Eh, kita kena sempurnakan Jadi ada orang kata Tak, buat, tak payah nak buat lontaran pada hari yang ke-12 Kita kumpul je pada hari ke-13 kita lontar Jawapannya dia akan kena dam kalau dia tidak menyempurnakan lontaran itu. Dan dia kalau tak pergi, dia kena ada sebab. Apa sebabnya dia tak pergi lontaran pada hari yang ke-12 ni? Sama ada dia uzur, sama ada menghalang dan sebagainya. Kalau dia uzur, dia tak boleh pergi, ada satu kaedah lain. Dia kena cari orang lain untuk buat lontaran bagi pihak diri dia sendiri. Eh, kecuali lah dia nak keluar daripada bumi Mina pada hari ke-12 Zulhijjah itu. Ini dinamakan nafar awal. Itu ada syaratnya sendiri. InsyaAllah nanti kita akan bincang. Eh, Wallahualam. Baik, saya akan sambung. Bersyukur ni tuan-tuan, sekiranya kita nak banding dengan orang di atas kita, sampai bila pun kita tidak akan rasa syukur dalam diri kita. Saya pandu sebuah kancil. Saya tengok orang lain pandu wira, pandu jentu. Saya kata bila saya nak dapat kenderaan-kenderaan macam ini, saya tak akan rasa puas. Bila saya dapat Wira, saya dapat Gen 2, saya dapat model yang latest keluar, saya tengok orang lain pakai kereta-kereta mewah. Bila saya nak pakai kereta mewah ni, hati kita tidak akan jumpa kepuasan bila kita banding dengan orang di atas kita. Sebab itulah syukur akan wujud dalam diri kita apabila kita banding dengan orang bawah kita. Syukur saya dapat makan dua kali Ada orang makan sekali satu hari Orang makan sekali dia akan berasa syukur Ada orang tak makan langsung pun satu hari ini Jadi kesyukuran itu akan wujud dalam diri kita Yang kelimanya, yang keenam Elakkan daripada banyak bertengkar-tengkar. Ini pun ujian kita, tuan-tuan, puan-puan, terutama para jemaah-jemaah haji. Nak berangkat ke Mekah ni, selain daripada saudara mara mengiringi kita, tangisan daripada anak, daripada Okay. Keluarga terdekat, orang-orang kampung, jiran eh, dengan tangisan Tetapi satu makhluk turut mengiringi kita di tuan-tuan jangan lupa Iaitu iblis, syaitan, laknatullah ini Jadi oleh kerana itu dia tak akan suka Dia tak akan reda kita berangkat menuju ke, ke tanah suci ini Dalam keadaan kita ni selesa Ya kita ada panggilan lagi rupanya, silakan panggilan Halo, lagi Assalamualaikum ini. Waalaikumsalam uh, Abdullah Osman Ya, terima kasih Encik Abdullah Ya, apa yang boleh saya bantu? Oh, uh, Baik Apa hukumnya? Orang yang dia cukup syarat Dia cukup Memang cukup syarat lah baik. Untuk pergi haji Kena baik. kesihatan yang baik. baik. Tapi dia tak mau pergi dengan alasan Dia kata dia banyak hutang Dia sibuk Tiba-tiba ya. dia mati Adakah orang Orang ni Allah terima dia Dapat masuk surga tapi dia semayang dia dia itu semua tapi haji ni dia dia, dia dia tak, tak, tak Ya. Yeah. Jadi apa kedudukan orang ni? Ya, yeah. terima kasih. So, ya yeah. Allah. Ya, yeah. terima kasih. Uh, okay. Yang bertanya jawapannya ialah Nabi pernah bersabda, Siapa-siapa yang mempunyai kemampuan, harta ada kemampuan ada, lalu dia tidak pergi haji. Kemudian dengan izin Allah dia mati matinya itu Rasulullah suruh pilih sama ada Yahudi ataupun Nasrani ataupun Majusi wallahu alam tetapi sebagai uh, umat Islam kita ni berbangga bersesang kebaik kita serah semua kepada Allah Subhanahu taala kita jangan menghukum kita jangan hukum maha suci Allah bahawa sungguhnya kita ni ialah ...ilah makhluk-makhluk milik Allah. Dan kepadanya lah... ...kita semua bakal dikembalikan. Kita berbaik sangka insyaAllah. Baik, saya sambung lagi tadi. Elakkan pertengkaran. Jadi syaitan ni takkan reda tuan-tuan dan perempuan. Dia takkan biarkan kita dalam keadaan selesa... ...berangkat untuk melakukan ibadat haji ini. Ibadat umrah ini. Berangkat ke tanah suci ini. Dia akan tetap ganggu kita. Dia akan tetap kacau kita. Dia akan tetap bisik kita. Dia akan tetap goda kita. Supaya kita ni sentiasa bertengkar. Nak masuk bilik air bertengkar. Antara... Ekon dengan kipas dalam bilik pun kadang kadang bertengkar. Ini biasa tuan-tuan dan puan-puan pengalaman saya lah yang kerdil ini. Selalu membimbing jemaah haji. kadang kadang yang seorang nak ekon, seorang tak nak ekon. Seorang nak kipas, seorang tak nak kipas. Seorang nak tidur buka lampu, seorang nak tidur tak nak buka lampu. Seorang pergi bilik air pakai selipar kawan. Semua je jadi pertengkaran. Jadi sebab tu elakkan pertengkaran ini. Jidar ini kita kena elak. Jangan terlibat. Sebab apa? Pertengkaran inilah yang menghalang kita mendapat haji yang mabrur. Elakkan pertengkaran. Kadang berangkat daripada Malaysia ni, Ya Allah, Hindustan pun kalah. Suami isteri kepit tangan. Sampai sana kerja gaduh je. Jumpa Ustaz, menangis-nangis tak tahulah Ustaz Dekat sini dia tak boleh lebih kurang Ustaz Saya cakap sikit pun dia marah saya Ustaz Saya cakap sikit pun dia merajuk Ustaz Saya elakkan perkara ini Kena berlapang dada Hormat menghormati Kita kena ingat perjalanan kita ialah suatu perjalanan suci ke tanah suci untuk mencari haji yang mabrur insyaAllah Kita ada panggilan seterusnya Silakan panggilan Assalamualaikum Waalaikumsalam Ya Puan uh, Ya Ustaz uh, saya nak tanya Siapa Puan? Uh, saya Puan Jahara dari Teluk Intan. Ya, Puan. Uh, ayah saya uh, uh, telah menunaikan haji tahun 77. Ya, Alhamdulillah. Uh, tetapi sampai di Mina, dia meninggal dunia. Saya. Dan dia tidak sempat untuk menunaikan uh, tawaf ifadah. Ya, indah. uh, Jadi macam mana haji dia? Ya, Itu saja puan eh? Aha, uh -huh, sebabnya Baik. kalau kata haji tak sempurna bolehlah kami buat uh, upah haji kan? Ya. Aha, itu saja. Ya, yeah, baik. Dia telah menyempurnakan haji dan sampai di Mina dia meninggal di Mina. Sebenarnya Al-Hajjul Arafah. Ini Nabi sallallahu alaihi wasallam haji itu ila Arafah. Apabila seorang itu dapat wukuf, dia dapat haji sebenarnya. Jadi soal dia meninggal di Mina, tak dapat menyempurnakan rukun tawaf dia, tidak menyempurnakan kalau sa'i dia belum buat, ...terserahkanlah serahkanlah kepada Allah dan sekiranya kita sebagai anak mempunyai rasa tanggungjawab, mempunyai suatu keinginan, kita nak menyempurnakan, kita bolehlah lantik orang lain. Badalkan dia, wakilkan dia untuk menyempurnakan haji berikutnya. Mudah-mudahan dengan uh, niat kita yang baik, Allah akan menambah baik lagi niat-niat kita insyaAllah. Wallahualam. Baik, jadi elakkan tadi pertengkaran eh tuan-tuan dan puan-puan, terutama para jemaah haji, kena sabar banyak-banyak. Elakkan pertengkaran. Nak naik bas, nak masuk tandas, apa saja ruang pertengkaran, sehingga di sana nanti tuan-tuan dan -tuan, puan-puan jangan terkejut orang tawaf tu pun bertengkar ada yang bertumbuk orang nak dapat saf itu pun bertengkar-tengkar jadi kita elakkan daripada terlibat uh, dalam pertengkaran apa saja bentuk pertengkaran yang kesembilan memperbanyakkan ibadat seperti tawaf membaca al-Quran itikaf doa taubat dan istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala tuan-tuan Sampai di Mekah, kita adalah para tetamu-tetamu Allah. Duyufir Rahman kita ini. Jadi oleh kerana itu tuan-tuan kita kena ambil kesempatan yang sungguh-sungguh. Banyakkan membaca Al-Quran. Eh, tuan-tuan kena ingat sampai di Mekah saja, sampai di Madinah. Beli satu naskah Al-Quran. Tulis dalam Al-Quran itu sempena menunaikan haji 1430. Baca niat untuk khatam Al-Quran sepanjang menunaikan haji ini. Baik, kita ada panggilan lagi seterusnya. Silakan panggilan. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Puan. Puan, uh, Ustaz, saya, saya uh, tahun lepas saya pergi haji, ya, Alhamdulillah. Siapa puan ni? Boleh saya tahu? Wan Su. Wan oh, Su, oh, baik. Uh, saya uh, tahun ni bila orang lain nak pergi, saya rasa nak pergi sangat lho, Ustaz. Ya Allah Akbar. Itu lepas ini. tu saya rasa rindu sangat nak ya, pergi. Alhamdulillah. Lepas tu Ustaz, tahun ya. lepas, ya. Uh, masa saya pergi tu saya ada buat upah haji untuk arwah bapak saya. Ya, Alhamdulillah. Tapi uh, saya nak tanya Ustaz, uh, elok kita guna harta bapak ke... Uh, duit anak-anak sendiri Sebab anak dia pun ada 10 orang Ya yeah. Elok kami share ataupun Seorang-seorang buat upah haji Atau perguna duit arwah bapak saya Ya yeah. Baik, itu stay poin Terima kasih Ya, terima kasih banyak Baik uh, Persoalannya ialah dia rindu Dia nak pergi selalu ke Mekah Orang berangkat, sayu lagi kita Jual lagi air mata Terkenang kita dah berangkat dulu eh? Jadi itu di antara tanda-tanda Haji kita diterima oleh Allah SWT insyaAllah kita rindu, kita ingin nak pergi lagi, kita ingin nak berangkat lagi, kita sayu orang pergi. Kita teringat-ingat kadang tidur pun termimpi-mimpi, mimpi tawaf, mimpi kita pakai ihram. Itu semua tanda-tanda yang baik. Salah satu daripada tanda-tanda, uh, haji kita diterima oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan yang kedua persoalannya ialah tentang nak buat am amanah untuk Allah yarham ayah dan ibu kita. Nak pakai duit sendiri ke duit arwah ayah, kedua-duanya boleh tak ada masalah. Kalau duit sendiri kita pun boleh sebagai sumbangan bakti kita kepada Allah yarham ibu dan ayah kita. Baik. Ya, kita ada panggilan. Ha, baik. Ha, kita berehat seketika sedang penonton yang dirahmati oleh Allah. Yang dirahmati oleh Allah. Selamat bertemu kembali. Slot yang terakhir ini, kita uh, habiskan tentang adab-adab ketika kita berkunjung ke Tanah Haram, Makkah ataupun Madinah. Jadi, saya sebut tadi bacaan Al-Quran. Cubalah usaha untuk dapat khatam Quran sekali. Sebab ganjarannya 100 ribu kata Mana kita nak dapat? Banyakkanlah tawaf seperti Haram, Mekah, sama ada tawaf sunat, naya eh, kita memperbanyakkan ataupun tuan-tuan ada niat ataupun kita ada nazar nak bertawaf, kita banyakkan doa. Doa, banyakkan bertaubat kepada Allah, memperbanyakkan istighfar. Banyakkan istighfar mohon keampunan kepada Allah. Ya, eh, astaghfirullahalazim. Nak panjang sikit pun astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi ataupun nak buat penghulu segala istighfar. اللهم انت ربي لا اله الا انت خلقتني وانا عبدك وانا على اهدك ووعدك ما استطعت A'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abu'u lak bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru adh-dhunuba illa anta. Satu riwayat menyebutkan siapa yang membaca pengulu istighfar ini pada waktu pagi, diampunkan dosanya sehingga matahari terbenam. Siapa yang membaca istighfar ini ketika matahari terbenam, diampunkan dosa-dosanya oleh Allah sehinggalah matahari terbit esok pagi. Banyakkan bertaubat. Baik yang akhirlah slot pagi ini iaitu kita banyak tolong menolong dan bekerjasama di sana. Apa saja bentuk bantuan dan pertolongan kita boleh beri, kita beri kat orang. Menunjuk jalan, nak minum air zam-zam tuan-tuan dan puan-puan. Kita ambil air sebelah ada orang, kita bagi kat dia dulu. Kita ambil sebelah dada orang, kita bagi dia lagi. Walaupun tak sebab minum air tak apa. Kita usah untuk banyak tolong menolong dan bekerjasama. Wa ta'awanu alal birri wa wala ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan ini Allah berfirman bertolong-tolong bantulah kamu dalam apa saja bentuk kebajikan dan taqwa dan jangan sekali-kali kamu bertolong-tolong dalam apa bentuk dosa maksiat dan juga keingkaran kepada Allah Subhanahu wa ta'ala ini penting tolong bantu dan banyak bentuk pertolongan dan bantuan orang sakit ketika kita tawaf Tuan-tuan tahu kalau tuan-tuan sampai di Mekah, tuan-tuan banyak perhati macam-macam perkara. Tuan-tuan akan dapat bagaimana jemaah-jemaah haji ini bersedia menghulurkan bantuan dan pertolongan. Kadang-kadang dia masuk ke ke Baitullahil Haram, dia nak tawaf. Dia bawa tisu je tuan-tuan. Tisu tu, tuan -tuan. tisu, tisu dua tiga kotak dia bawa. Dia buka tisu tu sambil tawaf, dia dia war-warkan tisu dia. Ada orang nak beringos, ada orang demam ke, ada orang sesama ke, ambil. Dengan tisu dia boleh bantu orang. Dengan tisu dia boleh dapat pahala. Dengan tisu dia dapat ganjaran daripada Allah SWT. Kadang-kadang dia masuk ke tawab ni tuan-tuan. Dia bawa beg-beg plastik yang kita pergi kedai orang bagi untuk waktu kita beli barang. Itu dia bawa. Ada orang bawa kasut, tak masukkan dalam karung dia Dia akan bagi plastik untuk orang tu dapat masuk Dalam karung plastik ni. Itu pun dalam bentuk bantuan Itu pun dalam bentuk pertolongan Jadi apa saja bentuk pertolongan, bantuan Yang boleh kita beri kepada orang lain Kita berikan bantuan, pertolongan Dan pertolongan, bantuan itu kita ikhlas Kerana Allah SWT Jangan sekali-kali mengharapkan apa-apa Sebagai kesimpulan lah Apa yang telah kita bincang pada pagi ini Rupa-rupanya tanah haram Mekah Tanah haram Madinah ini Dua haram main ini ada adab dia. Ada akhlak dia kita nak masuk. Kita tak boleh lakukan sebarang-sebarang. Terutama kita yang masuk, baik memakai ihram haji ataupun memakai ihram umrah. Kita ada pantang larang dalam ihram. Menjaga kehormatan dua tanah suci ini. Kenapa tuan-tuan? dia tidak seperti tanah-tanah yang lain dia tidak seperti tempat-tempat yang lain dia tidak seperti keadaan dan suasana yang lain sebab itu kita kena pelihara kita kena jaga sungguh-sungguh selain daripada perkara-perkara lain yang perlu kita beri perhatian iaitu menjadi orang yang bertanggungjawab bertanggungjawab kepada diri kepada Allah kepada tanggungjawab kita suami kepada sebagai isteri sebagai ketua keluarga dan itulah kesimpulan yang dapat kita uh, buat pada uh, pagi ini mudah-mudahan panjang umur sihat kita bertemu lagi esok dalam slot dan waktu uh, yang sama dan insyaallah kita akhiri dengan doa a'udzubillahi Bismillahirrahmanirrahim hamdan hamidin na'imin hamdan wa ya rabbana kama li jalali wa sultanik Allahumma salli ala Muhammadin tibbil qulubi ودوائها وعفة الأبدان والشفائها ونور الأبصار والضيائها بحق عظمة ذاتك برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ومعلمنا وارحمهم كما ربونا الصغار ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم الأموال برحمتك يا أرحم الراحمين يا الله يا Tuhan kami ampunkanlah semua dosa-dosa kami, silap salah kami, Sama ada yang sengaja ataupun yang tidak, Ya Allah Yang besar ataupun yang kecil, Ya Allah Yang lama ataupun yang baru Sama ada dosa itu kepadamu, Ya Allah Ataupun dosa kepada manusia, Ya Allah Ampunkanlah juga dosa silap salah ketelanjuran kedua orang tua kami Kau kasihanilah kedua mereka itu Sebagaimana mereka semua pernah kasih kepada kami semua ini, Ya Allah Terutama ketika kami masih kecil dulu, Ya Allah Terutama ibu bapa kami yang sekarang ini telah tua dan uzur, Ya Allah Kasihanilah benar-benar mereka, Ya Allah Terimalah amalan-amalan baik mereka, Ya Allah Tutupkanlah semua kelemahan-kelemahan mereka. Juga ibu bapa kami, kaum keluarga kami, anak-anak beranak kami, saudara mara kami, isteri kami, suami kami yang sekarang ini telah pergi menghadapmu, Ya Allah. Mereka sedang berada di alam barzah yang sunyi sepi dan alam kubur yang gelap gelita, Ya Allah. Ampunkanlah berapa dosa-dosa mereka, silap salah mereka, ketelanjuran yang pernah mereka lakukan sepanjang hayat hidup mereka dulu. Angkatkanlah, Ya Allah, siksa dan azab kuburnya kerana sesungguhnya lautan keampunanmu itu adalah terlalu luas. Ya Allah, Ya Tuhan kami, jadikanlah semua kubur-kubur mereka itu sebahagian daripada taman-taman dan janganlah kau jadikan kubur-kubur mereka itu Ya Allah Sebahagian daripada lubang azab api neraka Ya Allah ya Tuhan kami Jadikanlah semua anak laki-laki dan zuriat laki-laki kami Anak laki-laki dan zuriat laki-laki yang soleh Dan jadikanlah semua anak perempuan dan zuriat perempuan kami Ya Allah Anak perempuan dan zuriat perempuan yang soleh Yang bakal berbakti kepada kami semua Ya Allah Ketika kami telah tua dan uzur nanti Ketika kami perlukan penjagaan dan kasih sayang Dan yang bakal mendoakan kami semua Ya Allah Ketika kami telah pergi, yang menghadapmu nanti ya Allah Tuhan kami andainya ada di antara kami ini yang sedang sakit ataupun istri kami anak-anak kami ayah ibu keluarga dan seluruh rekan sahabat andai kami sembuhkanlah semua sakit-sakit kami ya Allah Temukanlah kepada kami semua ubat dan rawatan yang terbaik Ya Allah, supaya kami dapat sembuh seperti biasa Andanya ada di antara kami yang sedang berdoa, bermohon, bermunajat kepadamu Kabulkanlah hajat dan doa kami, Ya Allah Andanya ada di antara kami yang sedang bermasalah Bantulah kami, Ya Allah Tolonglah kami, Ya Allah Selamatkanlah kami Dan juga Selesaikanlah semua masalah-masalah yang kami hadapi dengan baik Kami tidak lupa berdoa Ya Allah Ada di kalangan kami ini yang akan berangkat menjadi tetamu-Mu Ya Allah Mudahkanlah perjalanan perginya Ya Allah Mudahkanlah perjalanan baliknya Ya Allah Anugerahkanlah kesehatan kepada mereka Ya Allah Ketika di Mekah dan Madinah nanti Pelihara lah anak-anak harta dan keluarga yang ditinggalkan ya Allah berilah dia haji yang mabrur ya Allah berilah ia pertolongan dalam dan bantuan kemudahan ya Allah anugerahkanlah kepada mereka kesabaran ya Allah sehingga mereka pulang nanti kepada kami semua dalam keadaan dosa ni yang telah diampunkan ya Allah mendapat haji yang mabrur ya Allah akhirnya kami tidak lupa ya Allah tolong bantulah saudara mara kami yang sekarang ini ditimpa bencana alam ya Allah ataupun mereka sedang dikepung dizalimi ditindas diperangi mereka dibunuh dan diancam serta diugut bantu tolonglah mereka ya Allah tolonglah mereka ya Allah selamatkanlah mereka ya Allah semoga mereka dapat berjaya dalam apa sahaja yang mereka lakukan dunia dan akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrari aziz ya rabbal alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil amma yasifun. Wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Sidang penonton yang dirahmati oleh Allah, kita sudah sampai ke penghujungnya rupanya sekarang kita akan bertemu selat ini pada besok pagi. InsyaAllah saya akan sambung lagi tentang bagaimanakah kita nak mendapat haji yang mabrur. Haji yang diterima oleh Allah SWT. Semua orang bercita-cita untuk mendapat haji yang mabrur. Haji yang dosa-dosanya diampunkan oleh Allah. Haji yang mendapat jaminan syurga daripada, daripada Allah. Ada syaratnya. Jadi apakah syarat itu? Tunggu rancangan ini setiap bersama kami esok pagi. Kita akan bincang insya-Allah di atas kemampuan yang terbatas uh, diri saya ini. Kita akan berkongsi sedikit maklumat. Sekian, mudah-mudahan dimanfaatkan bersama. Aku qawli hadza wa astaghfirullah li wa wa sairil wal muslimat. Innahu huwal ghafurur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.